Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa khabar murid-murid? Cikgu harap murid-murid berada dalam keadaan yang sihat dan ceria. Baiklah murid-murid, tajuk pelajaran kita pada hari ini ialah darab. Ya? Pada hari ini, cikgu akan mengajar kamu operasi darab. Ya, murid-murid? Okey, murid-murid masih ingat lagi ini simbol apa? Dan ini simbol apa? Okey, cikgu terangkan semula. Okey, ini adalah simbol darab. Ya, murid-murid kita sebut darab. Dan ini adalah simbol sama dengan. Ya, kita sebut sama dengan. Ya, cikgu harap murid-murid masih ingat lagi simbol darab ini dan simbol sama dengan ini. Ya. Okey. Seterusnya, pada hari ini ya murid-murid, cikgu akan mengajar kamu untuk menulis ayat matematik bagi operasi darab, ya. Okey, baiklah. Sebelum kita menulis ayat matematik bagi operasi darab ini, murid-murid perlu melihat ya garisan-garisan dan gambar-gambar yang ada di sini terlebih dahulu. Ya. Baiklah, kita mulakan. Cikgu mahu murid-murid perhatikan dan fahami penerangan cikgu ini, ya. Okey, murid-murid masih ingat lagi yang mana kumpulan? Yang mana ahli? Okey, cikgu terangkan semula. Baiklah, murid-murid. Lihat di sini. Di sini terdapat garisan berwarna hitam berbentuk bulatan, ya. Di sini pun ada garisan berwarna hitam berbentuk bulatan. Jadi garisan hitam berbentuk bulatan ini kita sebut kumpulan, ya. Jadi garisan berwarna hitam yang berbentuk bulatan ini adalah kumpulan, ya murid-murid. Mewakili kumpulan. Jadi di sini terdapat berapa kumpulan murid-murid? Okey, jika cikgu kira, satu kumpulan dan di sini pun ada lagi satu kumpulan. Ini kumpulan yang pertama, ini kumpulan yang kedua. Jadi di sini ada dua kumpulan. Kumpulan satu, kumpulan dua. Jadi di sini ada dua kumpulan, ya murid-murid. Okey, kemudian ahli, yang mana ahli? Ahli, murid-murid perhatikan. Ahli ialah, ya. Ini ahli, ya murid-murid. Gambar yang berwarna merah jambu ni kita sebut ahli. Ya. Okay, jadi pada kumpulan yang pertama ada tiga ahli. Satu, dua, tiga. Ini kita sebut ahli. Pada kumpulan dua pun ada tiga ahli. Satu, dua, tiga. Ya. Ini kita sebut ahli. Ahli, ya. Yang ini ahli, ya murid-murid. Cikgu harap murid-murid ingat yang mana kumpulan dan yang mana ahli. Ya murid-murid. Okey, baiklah. Seterusnya murid-murid, kita ingin menulis ayat matematik operasi darab ini, ya. Baik. Kotak yang pertama ni murid-murid nak tulis apa? Okey. Kotak yang pertama ini murid-murid perlu tulis kumpulan. Ada berapa kumpulan tadi cikgu cakap? Ada dua kumpulan, ya. Ini kumpulan satu, ini kumpulan dua. Jadi ada dua kumpulan. Jadi murid-murid tulis di sini dua. Murid-murid ingat, ya. Dua ini adalah jumlah kumpulan, ya murid-murid. Okey, seterusnya kotak yang kedua murid-murid tulis simbol darab. Ya, kemudian kotak yang ketiga. Kotak yang ketiga kita nak tulis apa? Kotak yang ketiga ni murid-murid perlu tulis ahli. Ahli yang mana tadi? Gambar yang berwarna pink ini. Ni ahli. Ya murid-murid.
Okey, jadi kumpulan yang pertama ada 3 ahli. 1, 2, 3. Kumpulan yang kedua pun ada 3 ahli. 1, 2, 3. Ya? Ha, jadi, terdapat 3 ahli bagi setiap kumpulan. Jadi, murid-murid tulis di sini 3. Okey, murid-murid ingat ya. 3 ni adalah ahli ya bagi setiap kumpulan. Okey, seterusnya kotak seterusnya adalah murid-murid perlu tulis simbol sama dengan. Okey, kotak yang terakhir ni kita nak tulis apa? Okey, kotak yang terakhir ni kita tulis jumlah ahli. Ya? Ha, kita tulis jumlah kesemua ahli. Jadi boleh-boleh kira sama-sama dengan cikgu. Kita kira jumlah ahli ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jadi jumlah keseluruhan ahli adalah 6. Jadi tulis di sini 6. Ha, kita telah pun ya menulis ayat matematik bagi operasi darab ini ya. Okey, sekarang cikgu nak murid-murid mengikut cikgu membaca ayat matematik ini ya. Okey, 2 darab 3 sama dengan 6. Okey, sekali lagi murid-murid. 2 darab 3 sama dengan 6. Okey, seterusnya cikgu mahu murid-murid perhatikan contoh yang kedua. Baik. Murid-murid mesti ingat sebelum murid-murid menulis ayat matematik, murid-murid perlu melihat dahulu ya garisan-garisan dan juga gambar-gambar yang diberi ini terlebih dahulu. Okey? Baik. Kotak yang pertama kita nak tulis apa murid-murid? Cikgu dah terangkan tadi. Pada contoh yang pertama ni, kotak yang pertama ni murid-murid perlu menulis kumpulan ya, jumlah kumpulan ya. Okey, perhatikan murid-murid, garisan yang berwarna hitam berbentuk empat segi ni ya adalah kumpulan ya. Jadi di sini ada 3 kumpulan. 1, kumpulan 1, kumpulan 2, kumpulan 3. Jadi di sini ada 3 kumpulan. Ya murid-murid? Okey, murid-murid tulis di sini 3. Okay, murid-murid mesti ingat ya. 3 ni adalah kumpulan. Murid-murid kena kira kumpulan. Ya? Okey, seterusnya murid-murid tulis simbol darab. Ya? Kemudian kotak yang seterusnya, kotak yang ketiga murid-murid nak tulis apa? Ya, kita nak tulis ahli, ya. Ha, yang berwarna, gambar berwarna kuning ni adalah ahli. Okey. Kira sama-sama dengan cikgu. Okey, kumpulan pertama ada 1 2 3 4. Ada 4 ahli. Kumpulan 2 pun ada 4 ahli. 1, 2, 3, 4. Kumpulan ketiga pun ada 4 ahli. 1, 2, 3, 4. Jadi, ada 4 ahli bagi setiap kumpulan. Jadi, murid-murid tulis di sini 4. Baik, seterusnya. Kotak yang seterusnya murid-murid tulis simbol sama dengan. Okey, kemudian kotak yang terakhir murid-murid perlu tulis apa? Murid-murid kena kira jumlah kesemua ahli, ya? Jumlah kesemua ahli. Jadi kena kira semua ahli. Okey, baik. Ikut cikgu kira sama-sama. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Jadi
jumlah kesemua ahli adalah 12. Jadi tulis di sini 12. Baiklah, kita telah pun menulis ayat matematik bagi operasi darab ini ya. Sekarang cikgu mahu murid-murid mengikut cikgu membaca ayat matematik ini. 3 darab 4 sama dengan 12. Sekali lagi, murid-murid ikut cikgu baca. 3 darab 4 sama dengan 12. Ya. Yeah. Okey, baiklah. Murid-murid, cikgu harap kamu dapat menulis ayat matematik operasi darab ini dengan betul ya. Okey, selamat belajar. Jumpa lagi.